Kita masuk kepada unsur kumpulan tujuh belas. Alright, unsur dalam kumpulan tujuh belas kita tahu nama khas bagi kumpulan tujuh belas adalah halogen. Okay, halogen. Okay, pertama. Yang kedua, Senarakan unsur-unsur dalam kumpulan tujuh belas berkala dan tuliskan susunan elektron serta bilangan petala. Okay, mana kita tengok? Yang pertama, fluorin. Okay, Florin nombor proton sembilan Bagus susunan elektron dua Tujuh very good Imran dan Bilangan petala adalah Dua klorin Cikgu nak pesan di sini ya eh, Kenapa dua poin lapan lapan Satu ya ke Imran Tujuh belas Imran Dua 10.8 Lapan sepuluh lapan Dua lapan tujuh Okey berapa petala Tiga Alright, cikgu nak pesan dekat sini, kamu tengok simbol. Jika unsur itu kumpulan 17, cara penulisan dia adalah F2. Cl2 mesti ada 2 di belakang. Br2, I2. Kerana apa? Kumpulan 17 adalah dui atom. Okay. Kumpulan 17 adalah dui atom. Okey, kumpulan uh, 17 ini adalah duit atom di mana bagaimana kamu nak menulis, kamu kena tulis dua ni kena ada. Contoh kalau klorin tak boleh tulis begini. Kamu kena tulis Cl2 baru betul. Bromin pun sama. Bromin Br salah. Kena tulis Br2 sebab dia adalah duit atom. Dia kena berdua-duaan, tak boleh single. Okay, so sifat fizikal dia memandangkan adalah Kalau kamu tengok unsur kumpulan 17 ni Dia logam ataupun bukan logam Cuba tengok pada jadual berkala Muka surat belakang sekali Logam ataupun bukan logam Logam ataupun bukan logam Okay, very good, bukan logam. So dia bukan logam, maka dia tidak boleh mengkonduksikan elektrik dan juga haba. Okey, seterusnya Okey, terangkan perubahan sifat fizikal menuruni unsur kumpulan 17. Perubahan sifat fizikal apabila kita menuruni unsur kumpulan 17, menuruni itu maksudnya bermula daripada fluorin, klorin, bromin dan juga iodin. So semakin ke bawah yang pertama, okay, yang pertama ni dia akan cakap uh, takat lebur dan takat didih rendah. Okay, ini adalah secara asasnya. Okay, secara generalnya untuk kumpulan 17. Takat lebur dan takat didih dia rendah. Sebab apa? Kerana memandangkan dia adalah bukan logam, ianya ditarik oleh daya van der Waals. Gariskan perkataan ni. Yang cikgu kurungkan ni kurung takat lebur dan takat didih rendah kerana dia ditarik oleh daya van der Waals yang lemah. So bila lemah, daya tarikan yang ada tu lemah maka hanya diperlukan sedikit tenaga saja untuk mengatasi daya tersebut. Okay, itu secara general ya. Tetapi kamu tengok sini. Okay, tetapi Apabila menuruni kumpulan daripada fluorin, klorin, bromin dengan iodin, takat lebur dan takat didih dia bertambah. Cuba kamu fikir, kenapa bila menuruni kumpulan takat lebur dan takat didih dia bertambah? Ha, kamu tengok F ni berada pada petala ke berapa? Tengok jadual berkala. F berada di petala kedua. Klorin tiga, betul? Tiga, bromin empat, iodin lima so apa yang beza antara fluorine klorin bromin dengan iodin ni semakin bertambah saiz semakin ke bawah saiz dia semakin apa petala bertambah bilangan petala bertambah maka makin ke bawah saiz dia makin apa saiz dia makin besar very good bagus so tengok point a saiz atom bertambah Apabila menurun kumpulan 17 kerana dengan pertambahan bilangan apa? Apa yang menyebabkan saiz atom bertambah? Kerana pertambahan bilangan apa tadi? Bilangan petala. Very good. Maka saiz molekul semakin besar. So bila saiz uh, bilangan petala bertambah, satu saiz atom bertambah, dua, maka daya tarikan antara molekul semakin kuat. Ini kita fokus ap apabila menuruni kumpulan. Ah ha, beza antara fluorin dengan klorin, klorin dengan bromin. So apabila daya tarikan dia makin kuat, maka banyak tenaga yang diperlukan untuk mengatasi daya tarikan tersebut semasa proses peleburan dan pendidihan. Okey, contohlah ini, ini ada dua petala. Okay, Ha, ni nukleus. Yang ni ada tiga petala. Satu, dua, tiga. Ha, ni makin ke bawah. Daya tarikan van der Waals dia semakin kuat. So bila semakin kuat macam mana kita nak putuskan ikatan sesama dia ni. So kita perlukan lebih banyak tenaga. Okay. Sebab tu lah takat lebur dan takat didih dia bila menuruni kumpulan semakin bertambah. KB okay. B boleh faham tak A ni? Yang A ni boleh faham Secara generalnya, secara asasnya Semua kumpulan 17 takat lebur dan takat didih dia rendah Kalau dia minta kamu bandingkan Bagaimanakah takat lebur dan takat didih kumpulan 17 dengan kumpulan 1 So apa kamu nak jawab? Kalau soalan tanya Bandingkan takat lebur dan takat didih kumpulan 17 dan kumpulan 1 So apa jawapan kamu? <clears> Apa jawapan anda? Kumpulan satu lawan kumpulan tujuh belas. Yang manakah mempunyai takat lebur dan takat didih yang tinggi? Ah, cepat, tolong jawab. Antara kumpulan satu dengan kumpulan tujuh belas, kumpulan satu yang kita belajar minggu lepas dengan kumpulan tujuh belas hari ini, yang mana mempunyai takat lebur dan takat didih yang tinggi? Satu ke Tujuh belas. Kumpulan satu, betul Imran Kenapa kumpulan satu? Sebab Kumpulan satu ni dia adalah Logam, logam daya tarikan dia adalah daya tarikan Elektrostatik, so dia lebih Kuat, okay now Kita tengok B, keadaan fizikal Berubah daripada gas aa, Kepada Cecair dan kepada Pepejal, so fluorin ni di dalam Keadaan gas, pada suhu bilik dia keadaan Gas, klorin pun sama Bromin dalam bentuk liquid cecair dan iodin dalam bentuk pepejal. Siapa pernah tengok pepejal iodin? Warna apa pepejal iodin dalam lab? Atau apa pernah tengok kat YouTube ke? Apakah warna pepejal iodin? Biru, kurang tepat. Warna apa pepejal iodin? Siapa pernah tengok? Dekat makmal ke? Dekat YouTube ke? Kuning? No. Kuning adalah untuk klorin. Klorin warna Kuning warna purple. Warna purple, warna ungu. Okey, see, ketumpatan rendah. Secara generalnya ketumpatannya rendah. Ini secara secara general. Ketumpatan kumpulan 17 rendah, tapi apabila menuruni kumpulan ketumpatannya bertambah. Ha, ini menuruni kumpulan, ketumpatan meningkat apabila menuruni kumpulan. Alright, warna semakin gelap, warna dia akan semakin gelap apabila menuruni kumpulan fluorin kuning muda, klorin kuning kehijauan, bromin dah warna brown, perang dan iodin warna purple. Dark purple. Okay, nah kita pergi seterusnya bagaimanakah persamaan bagi sifat kimia. Ha, ulang sekali lagi. Jika sesuatu unsur itu berada pada kumpulan yang sama Maka sifat kimia dia adalah Sifat kimia dia adalah apa? Sifat kimianya adalah Sama Tengok tulis sini Kumpulan sama Sifat kimia dia Sama So kalau kumpulan satu Semua unsur kumpulan satu sifat kimia dia sama Kalau kumpulan tujuh belas semua sifat kimia dia sama. Okey, okay. A. Semua atom unsur kumpulan 17 mempunyai berapa elektron valence? Nama pun kumpulan 17. Maka elektron valence dia berapa? Imran, takkanlah 17. Ah, 7. Very good. 7. Mencapai susunan elektron Stable dengan menerima Berapa? Okey contoh cikgu ambil mm, uh, Cikgu ambil klorin eh Kalau klorin atom dia adalah 2.8.7 Maka bagaimana nak bagi dia stable? Apa yang perlu buat? Kena menerima berapa nak capai octet? Pandai menerima Satu elektron untuk Membentuk cas apa? Kalau terima dia akan dapat cas apa? Pandai cas negatif. Cas negatif. Okey, contoh yang pertama. Atom clue sorry, atom fluorine menerima satu elektron untuk mencapai susunan oktet. Okey, contoh tengok ya, fluorine semasa dia atom dia adalah 2.7, bilangan proton 9, cas 9, elektron 9. So atom fluorine keadaan dia apa bila proton 9, uh, neutron 9, elektron 9 Maka dia dalam keadaan apa? Bercas positif atau negatif ataupun neutral Neutral, very good Liana, neutral Tapi apabila dia telah membuang Sorry, apabila dia telah menerima satu elektron Susunannya akan jadi 2.8 betul? Sebab dia dah terima bilangan proton masih kekal tengok ni bilangan proton masih sama jumlah charge positif dia masih sama yang berubah adalah bilangan elektron dia tambah satu kan tadi okay so dia akan jadi sepuluh charge dia negatif sepuluh elektron maka dia jadi F negatif satu so charge apa charge dia negatif terbentuk Okey, tengok contoh kedua, klorin. Klorin pun terima satu elektron untuk capai susunan oktet. Semasa klorin dalam susunan atom dia 2.8.7. Okey, yang ni semua 17 17 17 maka dia bersifat neutral. Okey, tapi memandangkan 2.8.7 ini tidak stable, dia dia belum mencapai susunan oktet. Apa yang klorin ni kena buat? Apa atom klorin ni kena buat supaya dia jadi oktet? Apa dia kena buat, Nina? Nina, apa yang dia kena buat supaya dia mencapai oktet? Okey, terima satu. Very good, Imran. Terima satu, maka bilangan elektron menjadi 18. so, dia akan jadi CL minus bercas negatif. Okey, kita teruskan. Okay. Nah, kita tengok. Terangkan bagaimana kereaktifan unsur menuruni kumpulan 17. Kita tengok ya. Tengok betul-betul. Dia ada sedikit perbezaan dengan uh, kumpulan satu. Kalau kumpulan satu semakin ke bawah dia semakin apa? Kalau kumpulan satu semakin ke bawah semakin? Kumpulan satu, semakin ke bawah semakin reaktif. Very good Daniel. Okay, tapi kumpulan tujuh belas ni dia ada uh, sedikit perbezaan. Kita okay, tengok poin yang pertama. Semua atom unsur kumpulan tujuh belas mencapai tujuh elektron valen dan mencapai susunan oktet. Bagaimana nak capai susunan oktet? Dia kena menerima satu elektron membentuk ion cas apa guys? Kalau terima, just negative very good point yang pertama so apabila menurun ni kumpulan 17 bilangan apa yang bertambah ni semakin menurun ni kumpulan bilangan apa yang bertambah apa nampak ni apa yang bertambah antara fluorine chlorine dengan bromine bilangan apa yang bertambah bilang bilangan elektron bertambah selain daripada bilangan elektron bilangan petala Okay, bilangan petala bertambah Maka apa yang bertambah bila bilangan bertambah bagaimana dengan atom? Apa yang bertambah saiz? Atom juga akan bertambah. Okey, poin yang ketiga. So, petala terluar iaitu petala yang terakhir ni yang Gusta kan ni, ni petala yang terakhir ini semakin dekat ke semakin jauh dari nukleus? Nukleus yang dekat tengah ni. Semakin jauh. Very good Imra. Uh, very good Liana. Semakin jauh dari nukleus. So bila dia makin jauh, kekuatan tarikan daripada proton dalam nukleus untuk menarik satu elektron ke petala terluar adalah semakin kuat ke semakin lemah bila makin jauh? Makin lemah. Okay, bila semakin lemah, kekuatan atom halogen untuk menarik elektron ha, untuk menarik elektron berkurang. Dari fluorin ke estetin yang bawah sekali lah. So ke elektron negatifan dia berkurang. Faham tak apa yang dia cakap dekat poin yang ni? Ha ni. Kekuatan tarikan daripada proton dalam nuklear menarik satu elektron ke petala luar lemah. Faham tak maksud dia? <coughs> Contoh yang aku tengok sini ya. Fluorin. Kalau ikutkan fluorin ni adalah 2.7. Okay 2.7 belum mencapai oktet betul? Bagaimana nak capai oktet? Bagaimana dia nak mencapai oktet? Dia kena Dia kena apa? Bagaimana dia nak Okey, terima. So elektron tu daripada luar ni. So kalau macam siapa yang tarik elektron ni ke dalam petala ni? Siapa yang akan tarik elektron pergi ke dalam petala? Siapa yang akan tarik elektron Siapa yang ta akan tarik elektron ni masuk ke dalam uh, petala terakhir ni? Siapa yang akan tarik? Macam mana dia nak tarik elektron tu boleh masuk ke dalam petala terakhir tu? Siapa yang kena tarik? Nucleus, very good. Dalam Kan uh, Sorry Bromin ni jarak dia jauh maka dia nak tarik lebih susah Berbanding dengan fluorin Fluorin senang tarik so siapa yang susah tarik maka dia lemah so kurang reaktif senang tarik dia lebih reaktif faham tak ni ha, susah tarik senang tarik senang tarik sebab saiz dia kecil susah tarik maka semakin ke bawah kereaktifan dia akan ber berkurang ke bertambah Kereaktifan dia berkurang. Semak menuruni kumpulan kereaktifan dia akan semakin berkurang kerana bila saiz dia makin besar dia susah nak tarik elektron masuk ke petala terakhir untuk mencapai susunan oktet. Susah tarik masuk ke petala terakhir maka dia kurang reaktif. Boleh tak ni? Okey, kita tengok. Kita tengok. Kita bandingkan antara unsur X dengan unsur Y. Unsur X dengan unsur Y. Okey, X. Berapakah bacaan untuk X? Berapakah susunan elektron untuk X? Ada sembilan kan? So, X berapa? Dua point? Sembilan. Dua point? Dua point berapa? Dua point tujuh. Okey, very good. Kalau Y tujuh belas, berapa susunan dia? 2.8.7. Okey, kalau dia bagi kamu pilihan lah. Mana satu yang soalan dia, bagi, yang mana satukah lebih reaktif? Yang mana satukah lebih reaktif? X ke Y? Oh, very good X. So, mari kita tengok kenapa dia kata X reaktif. Okey, unsur X. Sorry, unsur Y kurang reaktif daripada X. Maksudnya X lebih reaktif lah. Poin kedua kerana apa? Atom X susunan 2.7. Atom Y 2.87. Poin yang ketiga nak tulis apa? Tulis bilangan, bila dah tulis elektron, bilangan petala pula. Atom Y petala ni lebih. Berapa petala Y? Petala Y ada berapa? Tiga. Petala X ada? Dua. So, size atom Y lebih besar. Oleh itu, daya tarikan nukleus untuk menarik satu elektron pada petala terluar lebih lemah. Maksudnya bila makin besar makin lemahlah dia nak tarik. Okey cikgu nak tunjuk kat kamu perbezaan antara uh, kumpulan satu uh, lawan dengan kumpulan tujuh belas. Apa beza? Sekejap ya, cikgu present yang ni hmm. Okay tengok, cikgu dah Buat supaya mudah untuk kamu Kamu tengok bagaimana cara nak menulis Okay Bagaimana cara nak menulis kreatifan kumpulan satu dan kumpulan dua? Pertama kamu boleh kata apabila menuruni kumpulan tak kisah dia kumpulan satu ke dia kumpulan tujuh belas ke apabila menuruni kumpulan saiz dia semakin apa? Saiz dia semakin bertambah. Okey satu. So, bila saiz dia bertambah disebabkan oleh apa? Sebab bilangan petala dia bertambah tambah. Maksudnya untuk kumpulan satu ke kumpulan tujuh belas ke poin dia sama. Masih sama lagi. Okey poin yang ketiga. Jarak antara proton pada nukleus uh, ke petala terluar semakin jauh. Okey masih lagi boleh pakai poin yang sama. Alright, yang keempat, daya tarikan antara proton semakin lemah. Okey, satu, dua, tiga, empat ni kumpulan satu ke, kumpulan tujuh belas ke, kamu boleh pakai pon yang sama. Tapi tengok apa yang beza. Okey, kumpulan satu, bila dia semakin lemah, mudah untuk dia lepaskan elektron. Bila senang nak lepas, dia akan bertambah reaktif. Okay, ini kumpulan satu. Kalau kumpulan tujuh belas, bila dia makin lemah, susah pula dia nak tarik elektron masuk pada petala yang terluar. Okay. So, bila susah nak masuk petala terluar, maka kereaktifan dia kurang. Boleh faham? Boleh tak? Nampak tak bagaimana kamu nak tulis kalau soalan SPM bagaimana kamu nak tulis kereaktifan So untuk point 1 2 3 4 the first until to the fourth point ni boleh tiru sama je cuma beza dia kalau kumpulan 1 macam ni kumpulan 17 begini yang atas ni tak ada masalah sama je Boleh Boleh tak Boleh ke Nanti cikgu share yang ini dengan kamu nanti dalam dalam group. Boleh tak? Okay, very good. Nanti nak tu, cara nak tulis nanti senang. Oh, okay. Unsur dalam kumpulan 17 wujud sebagai molekul dui atom. Okay, cikgu dah kata banyak kali kumpulan 17 dui atom. Dua atom unsur berkongsi sepasang elektron valence untuk capai susunan Elektron oktet yang stable So kalau macam fluorine dia duduk macam ni Dia tak stable So bagaimana nak bagi dia stable sebagai molekul Dia akan berkongsi sama-sama fluorine Untuk jadi F2 Cl2 Br2 I2 Okay so kumpulan 17 adalah Dewey Atom Okay teruskan right, Ini adalah uh, uh, Eksperimen Uh, unsur kumpulan 17 dengan air. Hmm, tapi cikgu tak ada video dia. Cikgu bagi sahajalah bagaimana pemerhatian dia. Eh. Okey, tengok kaedah yang pertama. Dialihkan gas klorin ke dalam air. Alright, gas klorin dalam air. Yang ini untuk bromin dia titiskan dalam air. Untuk iodin memandangkan dia pepejah, dia larutkan sahaja. Okey, mari kita tengok pemerhatian yang pertama klorin larut dengan cepat. Okey, manakala bromin dengan air larut dengan perlahan. Iodin larut dengan sangat perlahan. Okey, tengok. Klorin larut dengan cepat. Bromin perlahan, iodin sangat perlahan. Disebabkan oleh apa? Apa yang membezakan antara klorin, bromin dengan iodin? Apa yang beza dari segi kereaktifan dia? Yang mana paling reaktif, klorin ke iodin? Klorin ke iodin reaktif? Klorin ke iodin yang reaktif? Klorin. So, kalau kamu tengok ya, bila klorin reaktif, maka dia akan bertindak balas dengan cepat berbanding dengan iodin yang Uh, kurang reaktif So dia larut dengan sangat perlahan So ini adalah formula dia So larutan menukarkan Kertas litmus biru kepada merah Maksudnya bersifat apa ni? Bila biru ke merah bersifat apa? Biru ke merah Nampak ni? HCL -H ni HOBR ni Ini pun merujuk sifat-sifat apa ni? Biru ke merah Litmus menukarkan biru ke merah apa? Jebat jawa lah biru ke merah. Okay, good bersifat asid. So nak bagi tahu <coughs> bila klorin bertindak nak bila kumpulan tujuh belas bertindak balas dengan air, semuanya menghasilkan uh, larutan bersifat asid. Biru ke merah. Haa, uh, ni pun sama. merah biru ke merah. Dan melunturkan dengan cepat. Haa, uh, dia meluntur dengan cepat. Okey, ini meluntur pelahan. Ini tidak luntur. Okey, teruskan. Klorin bromin, iodin bertindak balas dengan air Membentuk larutan berasid ha, Sebab tu dia menukarkan litmus Biru ke merah Okay selain larutan berasid Klorin juga membentuk bahan Peluntur inilah bahan peluntur ni HOCL, HOBR HOI ni adalah bahan Peluntur Alright next si, uh, Tindak balas yang kedua Halogen bertindak balas dengan besi Padas membentuk pepejal perang. Nah, ni cikgu ada video dia. Okey, tengok video ni dulu. Sekejap ya, tengok video ni. Sekejap ya. Okay, video. down the group. activity of group seven decreases down the group.

Okay, okay this, time, we're going to do use some bromine, bromine to, react to react with, the iron, the iron rock. rock. I'm put, will put a few, few, drops of bromine, bromine the in Okay, stuff. ini adalah tindak balas antara uh, iron wool dengan bromine. I'm just gonna warm up the, the bromine, to get, to get it very And, And then, heat, heat the iron You should, oil. Like should say, we can get, get the iron rock is that it starts to react with the bromine. Moment, anghan, normal, All to solid, to okay yang ini pula antara iodine dengan uh, uh, glass Sorry, for yang go through the we will be going we quickly on yard glow as well it's totally for the bromine and yes you can see bigger chunks back that okay dah so kalau oh. kamu tengok kamu nampak sendiri kan warna iodin tadi warna purple kalau bromine warna brown kalau a klorin warna Yellow, antara tiga-tiga tu yang mana paling cepat bertindak balas Bila kita bakal masukkan dalam tu dia terus nampak uh, Tindak balas, yang mana paling cepat terbakar Chlorine, very good Yang paling lambat sekali tadi adalah iodine Alright, so dah tengok Okay, kita teruskan Okay Alright, tengok uh, Wool besi tadi terbakar dengan sangat terang apabila dan membentuk pepejal perang apabila sejuk. Maka persamaan kimia di sini boleh tiru yang sini. Iron bertindak balas dengan klorin gas akan hasilkan iron klorida. Dan kita balancekan persamaan dia. Okey, dua, tiga, dua. Right, yang ini nanti kamu tiru saja. Dekat, dekat atas Okay, kita pergi kepada bromin. Wool, berba, wool besi berbara dengan terang. Okey, manakala iodin sebab dia paling kurang reaktif, wool besi berbara dengan perlahan. Okey. Seterusnya last sekali halogen, okey Apa kreatif eksperimen A B dengan C menunjukkan bahawa semua halogen mempunyai sifat kimia yang apa? Kumpulan yang sama, maka sifat kimia dia apa? Kumpulan sama, sifat kimia dia mestilah Hello, respon Sama, bagus Liana Tetapi kreatifannya Apabila menuruni kumpulan Kreatifannya bertambah ke berkurang? Apabila menuruni kumpulan, kereaktifannya bertambah atau berkurang daripada tadi fluorin, klorin, bromin, iodin. Okey, berkurang. Pandai. Apabila menuruni kumpulan. So, kereaktifan berkurang. Okey, last. Halogen bertindak balas dengan laruta, larutan, larutan yang oksida. Ini pun tak ada video. Just kita tengok. Apabila <coughs> kumpulan tujuh bertindak balas dengan natrium hidroksida, dia akan hasilkan uh, Natrium Halide Natrium uh, halide Lepas tu dia ada Ini adalah yang bersifat asid uh, Asid Dan juga air So contoh cikgu bagi contoh satu eh Cl2 Campur dengan NaO Hasilnya adalah Okay apa hasil dia Na Uh, ikut atas ni. X ni merujuk kepada uh, halogen. So NA apa ni? NA Cuba tengok atas ni. Kalau macam ni, so apa NA apa ni? NA CL Campur NA O CL. X ni adalah uh, halogen. Plus H2O So lepas tu kita balancekan lah. Alright, selesai. So, untuk B, bromine dengan iodine, konsep yang sama, kamu just ganti klorin dengan bromine. Okay.